Bukan banyak pun sih. Okay, sebenarnya dah kawan dengan Fatin lebih kurang 7 tahun daripada kita orang dekat UiTM. Lepas tu Fatin ni adalah seorang kawan yang setia, yang baik, and then apa orang kata, sangat rajin. And dia pun, tapi satu-satu saya rasa macam perangai ni adalah sebabnya dia ni cerewet. Tapi bila dia cerewet tu sebenarnya elok. Sebab bila dia cerewet, semua everything jadi macam complete. Jadi macam dia memang perfect lah, type of perfectionist. So memang macam rasa bersyukur Fatin dia nak kahwin. Rasa macam sebab pula. Okay, dia nak ucapkan selamat dengan dia baru. Bina. She's very, very sweet. Oh, sebabnya. Takut-kut. Dengan pengantin lelaki, which is Hamza, masa kita belajar dekat UiTM, masa diploma, masa kita nak register new semester, kita guna cinta pandang pertama lah. Since daripada tu kita kenal, and then kita go for the serious relationship. Hamza rasanya dia, I suka dia sebab dia funny. Hamza first time jumpa, okay. Macam yang Fatin cakap, dia memang funny lah, easy going lah, senang nak berkawan dengan dia. So then I'm happy lah Fatin jumpa orang yang macam tu, boleh jaga dia, bertanggungjawab kat dia. Okay, pesanan untuk Tuan Bina Pers, welcome and selamat banyak. Al-Fatihah.